Tasi kayak nasa, tasi di kini. Tasi di kayu. Tasi di kini apa? Tuyo kena. Oh, jadi lah tuyo tuyo. Punya apa? Punya gipa pada plino. Dulu lah kayu tuyo kau mana? Nah, aku nanti berul. Hai, Zapi. Dali arah kayu, pernah aku. Oh Lord. Kau picture on. Tena mau Zap picture nak? Tena nak picture nak? Ni picture ni son? Video nak ya. Ni mau picture apa ni? Ah. Ni. Sige sige aku pala. Down.